sekarang kita dah sampai dekat Sahum Valley. Jom kita check. Alright. Mana check in dia? Sini. Wow. Yes. Tu bukit. Sana bukit. Keliling bukit. Ni bukit yang tepi highway tu eh. Yang Batu Kapur ke. Offer. Aduh. Wow, motor. Apa lagi dia? Lion, director. Ada apa dia? Oh, banyak director. Owner ni penulis ke? Director. Yes, yang pecah tu. Jatuh. Fun. Jahit. Wow. Okay, stop lah. 119 Sahum Valley, yes. Ni rumah kita. Ni ke? Ya. Yeah. Masuk. Oi, tu budak main ni kosok. Oh. Boleh tahan. Boleh ambil kan ni. Bilik nombor 4 ni lima. Parking ni atas sungai. Pokok besarnya. Wow. Wow. Tengah. Tengah. Hujanlah, Dek.
Mandi kolam tepi sungai. Mana sungai dia? Tu. Dalam tak, dek? Dalam tak? Dalam. Okey, dalam tak? Cuba try masuk. Ada bang. Okey, good. Pandai lah adik, berani lah. Tu sungai. Ui. Tu sungai Dipang eh. Tu sungai Dipang eh. Sekarang hujan. Tu bukit. Tak nampak. Ah tu. Tu bukit. Tu bukit. Di sungai. Okay, kita masak sausage. Makan sausage sambil tengok anak mandi kolam. Sambil tengok sungai mengalir deras. Sambil tengok bukit. Mana bukit? Hilang. Wah, hujan. Sebab hujan lebat. Okey, kita makan-makan. Cepat sosis, sosis. Cepat. Nak tak? Nak. Cepat. Hujan, kena hujan. Orang dah. Orang, cepat orang. Hujan, kena hujan. Sedap. Sedap. Hujan. Apa benda? Siapa ambil tu? Saya cakap minum kopi. Tiga? Kita nanti. Kopi sebab... Ah, tuang. Potang ini lambat sedikit. Mau masuk? Tak. Alahai. Okey. Kopi. Mana lagi? Kau masak ada. Kopi. Kopi. Ada lupa. Ingat Kladi. Ah.
Kladi. Ah. Wow. Lihatlah keindahan. Wow, cantiknya.